Korang bayangkan satu hari korang keluar rumah Tengok kan tengok atuk korang dye rambut Pakai seluar jeans skinny Pakai kasut warna putih Per bergaya be, Atuk nak pergi mana ni? Atuk nak pergi dating dengan abis umur 23 Per Lepas opah korang meninggal Macam tu lah pengen atuk korang Dia nak jumpa abis umur 23 tapi tak kisahlah kan, awet tu memang dia nak jumpa lah, atuk sebab atuk korang ada KWSP lebat korang kena lah SP pun tak ada lagi itulah analogi yang tepat untuk Toyota Camry XV80 tahun 2025 dengan design yang lebih sporty desain dalam ala-ala Lexus serta lebih mewah berbanding dengan model yang lama dia ibarat model ini kata tengok ni aku ni handsome macam Tom Cruise makin lama makin tua makin ramai awet yang minat dekat aku inilah dia Toyota Camry XV 80 tahun 2025. Kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika, boleh tekan like, boleh tekan subscribe, boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia. tahun 2025, Toyota Camry menggunakan bahasa badan yang lebih baru, yang lebih moden dan yang lebih sporty berbanding dengan XV70 yang lama. Dan kalau kita tengok, perubahan yang terbesar ialah di bahagian luar kereta ini sendiri. Di bahagian luar kereta ini, kita boleh tengok rekaan yang dinamakan sebagai Hammerhead Design menguasai rekaan luar Toyota Camry tahun 2025. Di mana rekaan Hammerhead Design ini kita boleh tengok daripada unsur rekaan lampu depan yang lebih nipis dan bersambung di antara kiri dan juga kanan tapi dia bukan LED dan di bahagian bawah ini rekaan besar trapezia doil dia punya jeriji bawah tu dikekalkan sama seperti dengan rekaan model yang lama cuma berbanding dengan model yang lama rekaan terbaru ini nampak lebih berintegrated berbanding dengan model lama yang nampak agak sedikit janggal dan untuk kereta ini juga, perubahan yang terbesar dan yang paling saya suka adalah di bahagian hujung bumper depan ini. Di mana kalau kita tengok secara langsung macam ni, kita boleh tengok kereta ini menggambarkan unsur yang lebih sporty berbanding dengan model lama. Untuk rekaan sisi, kalau kita lihat secara teliti, rekaan ini lebih halus lebih clean dan lebih kemas berbanding dengan model lama yang nampak lebih berserabut dengan desain-desain dan juga dia punya garisan yang lebih sibuk. Dan untuk rekan ini juga, bahagian yang paling saya suka di bahagian belakang itu sendiri di mana kalau kita tengok ada satu garis yang menegak naik daripada tayar menuju ke bahagian lampu. Itu adalah vibe daripada Lexus ES dan juga IS. Toyota Camry sekarang sudah escape daripada image sedan bos-bos konservatif kepada image sporty luxury sedan yang boleh lawan Honda Accord, Toyota yang lebih mahal seperti Lexus dan juga Mazda 6. Ibaratnya macam ni, Toyota Camry ni seperti rebranding visual untuk model flagship daripada sedan Toyota. Kalau Camry sedan generasi XV70 dulu nampak elegan tapi agak konservatif, model terbaru XV80 ni lebih tajam, lebih karang dan Toyota nak nampak jadikan dia ada aura premium sporty. Ini adalah platform terbaru TNGA-K untuk Camry. Kalau kita tengok, perubahan yang terbaru adalah dia punya coding platform ini sendiri daripada XV70 kepada XV80. Tapi kenapa? Sebagai contoh, untuk model yang terbaru ini, ni adalah panjang keseluruhan kereta ini telah bertambah sebanyak 35 mm dan berat keseluruhan kereta ini walaupun menggunakan sistem hybrid telah bertambah sebanyak 20 kg dan kami akan huraikan secara detail berkenaan dengan bagaimana perubahan yang telah dibuat oleh Toyota berkenaan dengan platform terbaru ini. Untuk platform XV80 ni terdapat beberapa perubahan yang telah dibuat oleh Toyota seperti suspensi dan juga handling telah ditala semula dari segi perimeter, push, spring dan juga damper. Untuk struktur, perubahan yang telah dibuat dengan penambahan pada chassis dan juga mounting point. Lebih banyak adhesive telah ditambah dan lebih banyak mounting dan juga welding point telah ditambah pada chassis ini. Untuk insulation, Toyota juga telah menambah beberapa keping insulation kepada lantai dan juga wheel arch kereta ini. Dari segi perubahan powertrain di bahagian depan enjin ini sendiri, platform masih sama tapi subframe telah diubah supaya kereta ini boleh menerima Toyota Hybrid generasi kelima dan juga Transaxle PB11 serta bateri lithium ion bateri sekarang menggunakan bateri lithium ion yang lebih kompak dan lebih baik dari segi cooling dia. Dari segi elektrik, kereta ini menggunakan wiring architecture untuk menyokong sistem Toyota Safety Sense 3.0. Ini adalah kali kedua kami review enjin terbaru Dynamic Force daripada Toyota. Kalau anda tengok video tahun 2022 dulu, itu adalah kali pertama dan kami terangkan secara detail dalam video tersebut untuk varian kali ini kod enjin telah bertukar daripada A25E FKS kepada A25E FXS ini menunjukkan enjin ini adalah enjin yang menggunakan operasi Atkinson dan enjin ini adalah sebahagian daripada Toyota Hybrid System generasi kelima disebabkan ia menggunakan Sistem hybrid enjin ini hanya menghasilkan sekitar 188 PS dan 221 Newton meter torque. Tetapi ia ditemani oleh satu motor elektrik yang menjana sekitar 136 PS dan 208 Newton meter torque. Enjin ini adalah enjin teknologi hybrid yang paling berkuasa yang pernah dihasilkan oleh Toyota. Enjin 2500cc ini menjana sekitar gabungan kuasa 230 PS dan seperti lebih kurang 275 Nm torque. Dia beroperasi dalam 3 mode. Hybrid sama ada parallel hybrid, series hybrid ataupun mode EV sepenuhnya. Dalam mode parallel hybrid, enjin ini boleh beroperasi dengan gabungan motor elektrik dan juga enjin. Bagi series hybrid, enjin ini akan mengecas bateri 1 kWh lithium ion yang dipasang di dalam chassis dan untuk EV mode enjin ini ataupun kereta ini boleh beroperasi dalam keadaan mode EV sepenuhnya dalam halaju yang rendah dengan jarak sekitar 3 km. Ia adalah enjin 2.5 yang paling efisien setakat ini dengan kecekapan termodinamik dicapai sehingga 41%. Walaupun Camry generasi XV70 tu dipuji dari segi handling dynamic, dari segi rupa design Tapi di bahagian dalam dulu Memang tak boleh belah Kita masih boleh nampak vibe atuk-atuk orang tua yang direka untuk XV70 dulu lah. Sebagai contoh kan Kalau kita ingat dulu di bahagian center console ni Dia ada macam rekaan tiga segi macam ketupat macam tu Memang nampak pelik Contoh yang lain dalam rekaan dia punya dashboard tu dia ada panel kayu dekat sini dia masih menggunakan orang kata meter analog manakala meter digital dia tu kecil besar ni je dan untuk meter screen ataupun screen multimedia dia tiba-tiba dia pacap macam ni kan macam screen TV generasi lama memang nampak tak cantik langsung tapi untuk rekaan yang terbaru XV80 ni memang Toyota bagi all out seperti sebuah kereta Lexus dan kalau kita tengok rekaan macam ni, bentangan papan pemuka macam ni adalah seperti sebuah Toyota Lexus. Di mana rekaan seperti ini nampak lebih kemas, nampak lebih integrated berbanding dengan model lama. Benda yang saya paling suka adalah dia punya skrin multimedia ni kalau dulu duduk di sini, kan dia letak di bahagian bawah. Menjadikan kita punya forward visibility lebih baik dengan model lama, manakala meter pula ditukar kepada meter digital 12.3 inci sepenuhnya rekaan sebegini mungkin nampak simple bagi budak-budak muda yang biasa menggunakan kereta elektrik dengan skrin 43 inci nampak seperti sebuah komputer yang bergerak, rekaan yang ada pada Camry ni nampak lebih kemas, nampak lebih timeless dia punya desain Toyota masih mengekalkan butang fizikal untuk ekon tapi dia masih menunjukkan paparin digital untuk ekon lebih mudah untuk digunakan. Manakala material yang digunakan untuk cushion merupakan gabungan material leather yang berkualiti tinggi. Ada jahitan benang yang nampak dengan jelas pada bahagian cushion dan ada mood lighting dekat bahagian papan pemuka ini. Manakala untuk paparan meter dia ditemani dengan sistem head up display yang berada di atas cermin depan nampak lebih jelas dia punya paparan meter manakala untuk steering pula dia menggunakan rekaan steering yang terbaru daripada Toyota menunjukkan ada vibe daripada Lexus. Secara overall, kalau dulu kita masuk Toyota Camry macam kita pergi rumah nenek kita yang ada sofa baldu berbulu yang dicakar oleh kucing, yang terbaru kalau kita masuk dalam Toyota Camry XV80 rasa macam duduk dalam Lexus tapi varian yang paling murah. Itulah perbezaan antara Toyota Camry dulu dan juga Toyota Camry yang terbaru. Untuk dekat bahagian belakang Camry XV80 ni Dia lebih kurang macam dengan XV70 yang lama uh, XV yang telah di facelift pada tahun 2020 Sebab untuk di bahagian tengah ni Yang membezakan kereta ini dengan kereta-kereta daripada jenama lain Especially daripada Jepun Dia ada Swiss Boss Mode dekat bahagian tengah ni di mana kita boleh kontrol kita punya tempat duduk penyanda, kita boleh kontrol kita punya sistem audio, kita boleh boleh buka sunshade dekat sini dan kita boleh kontrol aircon. Kereta ni ada tiga zon penyaman udara. Depan, depan, belakang. Ada tiga ya. Manakala dekat sini kita ada shoulder shoulder switch. Ah ha, kita boleh uh, kalau bos nak duduk dekat bahagian belakang dia boleh dapatkan mode limo memberikan ruang kaki yang lebih besar untuk bahagian belakang. Dan sebenarnya saya nak ceritakan satu perkara yang jarang-jarang dibuat oleh Toyota tapi dia buat untuk Toyota Camry panoramic sunroof. Kalau kita tengok sejarah Toyota dekat Malaysia, dia memang jarang sekali memberikan ciri panoramic sunroof. Memang banyak sebenarnya untuk cuaca di Malaysia ni tak berapa praktikal. Tapi disebabkan persaingan yang sihat daripada Korea, daripada China. Memang nak tak nak dia kena letak panoramic sunroof dekat depan lah. Dia ada dua section, depan dan belakang. Dan yang paling bagus dia punya blind ini warna hitam. Jadi bila waktu panas dia langsung tak terasa panas. Manakala dia punya cermin ni dilapisi dengan tinted yang tahan haba. Untuk bahagian kabin ni juga dia menggunakan sistem audio JBL 9 speaker dengan subwoofer dan juga sistem bass Ha, maknanya dia punya sound system memang cukup padu dan untuk di bahagian belakang dia ada dua port USB C dia ada pengecas wireless 15W di bahagian depan dan ruang kargo di bahagian belakang adalah sekitar 427 liter untuk sistem multimedia juga dia menggunakan wireless Apple CarPlay tapi sayangnya untuk Android Auto dia menggunakan sistem wire perkataan Kaizen ni sebenarnya dah memang sinonim dengan Toyota lah dan Toyota Hybrid System generasi kelima ni adalah antara produk Kaizen daripada Toyota yang telah sentiasa ditambah dan diubah suai dan diperbaiki dari masa ke semasa jadi memang tak hairan bila kita dapat sebuah sedan dengan sistem Hybrid yang hampir sempurna boleh dikatakan hampir sempurnalah dari segi pecutan kosong kepada 100 untuk kereta ni walaupun sedan ni dia besar dengan berat 1585 almost 1.6 tan dia boleh pecut daripada kosong ke 100 dalam masa 7.8 saat kurang pada 8 saat actually nombor tersebut memang cukup bagus manakala halaju tertinggi Toyota kata 180 km sejam tapi saya dah test memang angka tersebut sebenarnya tipu kereta ni sebenarnya boleh pergi lebih lagi daripada 180 tapi tak sampai 200 itu hint dia untuk penggunaan bahan api kereta ni memberikan sekitar 775 km per tangki bahan api lah kalau kita bawa secara berhemah bawa relax tapi kalau kita bawa ikut nafsu mungkin tak dapat lah mungkin dapat sekitar 700 km per tangki tapi kalau betul-betul figure yang diberikan oleh Toyota kita bawa secara berhemah, bawa relax, kita boleh dapat sekitar 1100 km per tank. Memang figure tersebut memang cukup impresif memandangkan kereta ni dia punya enjin adalah 2.5 memang cukup power dan cukup padu. Ada 3 mode yang disediakan sama ada eco, normal ataupun power dan of course memang saya cukup suka dia punya mode power. Memang cukup padu dia punya tok tu pergi. Satu benda yang saya nak puji Walaupun kereta ni adalah sebuah kereta sedan eksekutif Tapi placing kedudukan kaki kita Dengan pedal minyak dan pedal brake Memang cukup cantik Kadang-kadang kita boleh buat macam Tekan pedal minyak sikit Dan pada masa itu kita tekan pedal brake sikit Memang aa, Memang itu style ala-ala kereta sport Untuk placement kaki pada pedal-pedal kereta macam ni untuk brake kereta ni Dia menggunakan brake regeneratif Dan juga brake biasa lah Dan seperti biasa Untuk brake kereta ni Dia bukannya brake sporty sangat Tapi masih menggunakan All wheel All round disc brake lah Dan untuk kegunaan biasa Kadang-kadang kita boleh rasa Macam brake tu macam Tak berapa menggigit Tapi tekaan saya tu salah Sebab dalam satu situasi kecemasan Dan memang saya Hentam betul-betul brake dia punya brake tu memang cukup padu dan meyakinkan tak ada langsung orang kata bila kita brake hard Bakang tu dia akan tercongik sikit Ataupun terangkat Kita panggil dive Tapi kereta ni langsung tak ada dive Memang sangat menakjubkan Untuk sistem gear dia Sistem gear ni merupakan sebahagian daripada Toyota Hybrid System Dia dinamakan sebagai gear Dan kalau kita bawa kereta ni macam biasa Kita akan ingat kereta ni ada 6 gear Sebab bila kita guna pedal shift dia ada simulation ratio 1 2 3 4 5 6 dan cara dia beroperasi tu macam seolah-olah dia menggunakan CVT. Jadi untuk tak memeningkan kepala orang yang tak berapa pandai macam kita, Toyota Decide diletakkan sebagai e-CVT. Sebenarnya gearbox dia bukan e-CVT ataupun bukan CVT, tak ada kaitan langsung. Gearbox dia terdiri daripada satu komponen yang dipanggil power split device. Satu motor elektrik yang diletakkan dalam planetary gear set dan planetary gear set ni boleh simulate gear Seperti seolah-olah ada 6 gear dalam planetary gear set tu Macam mana Toyota buat? Itu kena tanya Akio Toyota Sebab Akio Toyota kata Dia memang tak nak menjadikan Toyota ni sebagai sebuah kereta Yang memborikan yang melambangkan sebagai orang tua Jadi driving engagement tu memang penting jadi setiap kali kita tukar gear sistem power split device ni akan simulate seolah-olah memberikan rasa kita sedang memandu kereta dengan gear 6 speed automatik, dia boleh masukkan gear 4, 5, 6 dan perubahan gear tersebut disertai dengan perubahan bunyi enjin dan memberikan rasa bunyi yang sebenar, bagi contoh kita dah landi kita drop gear 3 ha. dan kita tukar so simulasi tu merangsang kita untuk terus memandu dengan lebih bersemangat. Jadi jangan salahkan driver sebab tak dapat penjimatan bahan api yang dikatakan tapi salahkan sistem game ini. Memang best. Untuk Toyota Camry ni sebenarnya kita dah test drive kereta ni sebanyak 3 kali. Varian yang pertama 2.5 6 speed tahun 2020 dulu. Varian kedua 2.5 NA tapi 8 speed. Tapi first time menggunakan enjin Dynamic Force dan untuk yang ketiga Dia menggunakan sistem hybrid Dan ketiga-tiga kereta tersebut Ada karakter suspension yang sangat-sangat berbeza Untuk generasi pertama Dia ibarat sebagai cheesecake Memang terlalu soft Bila kita letak pisau atas cheesecake tu Memang sub tertekan Memang soft Tapi untuk varian tahun 22 Cheesecake tu dah rasa macam kental sikit Dia macam keras sikit tapi sumpah, untuk varian yang terbaru ni, rasa itu lebih premium. Ibarat kita makan cheesecake, tapi cheesecake tu ada biskut dekat bahagian bawah. Kita tekan, sap dia keras. Itulah ibarat yang kita boleh rasa apabila kita menggunakan kereta ini. Sebenarnya, untuk kereta ini, dia punya initial response bila kita langgar bump macam depan ni, dia soft. Tapi semakin dia ke bawah, dia semakin keras. Dia menyebabkan kereta ini lebih stabil, dan lebih rasa premium dan memberikan keyakinan bila kita nak masuk selekoh dengan laju. Soft mula-mula, hard ujung-ujung. Sedap. -ujung. Untuk dalam aspek sistem safety, kalau varian yang lama menggunakan Toyota Safety Sense 2.5 untuk varian yang terbaru ni dia menggunakan sistem 3.0 ada beberapa perubahan yang telah dibuat dari segi hardware terutama dari segi kamera dan juga radar untuk radar dia menggunakan radar high definition Untuk kamera pun dia menggunakan high resolution Jadi untuk kali ini dia boleh mengesan pejalan kaki Dia boleh mengesan orang yang naik basikal Tapi dia tak boleh mengesan orang yang menipu Contohnya orang nak tipu bila nak bayar hutang Itu dia tak boleh kesan Dan pada masa yang sama Sistem-sistem sistem lain telah dinaik taraf seperti DCRC, Dynamic Cruise Control, Lane Tracing, uh, Lane lane departure assist auto high beam dan juga traffic sign recognition semuanya sistem-sistem ini beroperasi dengan lebih lancar dengan lebih smooth kalau dulu mungkin sistem ini beroperasi tapi rasa dia seolah-olah kita memandu dengan robot kali ini dia lebih natural dia lebih lembut dan juga lebih soft dia tak ada rasa macam jerk macam dulu namun ada benda yang saya nak highlight lah yang pertama dia punya auto high beam. Kemola, kereta yang berharga 248,000 ni bagi saya sepatutnya disertakan dengan sistem adaptive high beam. Bukannya auto high beam. Bayangkan. Ativa pun ada adaptive high beam, Alza pun ada adaptive high beam. Kedua-dua kereta tu di bawah RM100,000 Sedangkan kereta ni Almost RM250,000 Tak ada adaptive Itu benda yang Toyota kena improve kalau satu perkara yang lagi yang boleh dipuji berkenaan dengan sistem keselamatan yang ada pada Camry ini adalah dia punya kamera. Dulu kamera pada Camry ini mungkin tak berapa cantik lah. Tapi yang terbaru dia punya resolusi gambar, dia punya keterangan warna, penggunaan pada waktu malam jauh lebih baik berbanding dengan model yang lama. Malah ciri ini juga dilengkapkan dengan ciri 540 darjah. Maksudnya dia boleh tengok di bawah kereta. Ha, itu memang best yang ada pada kereta ini Perkara kedua yang saya tak berapa suka berkenaan dengan steering kereta ini Adalah dia punya rasa steering ini Dia terasa macam agak soft So nak buat macam mana? Sebab kereta ini memang kereta sedan yang premium Dia tak boleh rasa tajam dan sharp macam kereta sport Mungkin tak kenalah Tapi dari segi respon, steering ini bagus untuk Camry XV80 ni sebenarnya banyak benda yang telah diubah suai oleh Toyota untuk menjadikan kereta ni lebih sedap, lebih selesa dan lebih sporty. Yang pertama kan, Toyota dia tambah spot welding point dan dia guna structural adhesive yang lebih banyak. Chassis akan jadi lebih rigid bila chassis lebih rigid, suspension boleh bekerja dengan lebih precise. Nombor dua, dekat mat person strut dekat depan tu, dia memang dah revise lah. Dia memang dah ubah dia punya strut angle, lower arm geometry dia ubah untuk dapat camber gain yang lebih konsisten bila cornering. Hasilnya, bila kita corner tu, steering akan rasa lebih linear dan rasa lebih grip dekat selekong. Dekat suspension rear multi-link dekat belakang, Toyota pun dah improve dia punya bushing dan juga damper. Bush dekat belakang direka supaya lebih firm untuk mengurangkan squat masa pecut dan mengurangkan drive masa kita emergency braking yang macam saya cerita tadi. Dan damper dekat belakang pula dia ubah dia punya valve baru. Valve baru ni menjadikan absorber dia lebih absorb bump ni dengan rasa lebih natural dan tak terlalu melantun macam dulu manakala suspension stroke dengan damper balance pun dia pun ubah juga supaya initial stroke tu rasa lebih lembut tapi bila tekan lagi dia rasa lebih firm inilah yang memberikan rasa lapisan biskut yang saya cerita tadi akhir sekali dia punya steering assist ni EPS ni dia berweight baru lebih natural on center feel tapi saya tetap rasa macam terlalu ringan untuk saya punya kegunaan Toyota Camry XV80 Hybrid ni ibarat seorang atuk yang tiba-tiba keluar rumah dengan seluar baggy menari break dance depan cucu lepas tu siap bawa pembedam plastik supaya nampak lebih muda ya dia nak nampak muda tapi dia masih ada aura matang dan dalam masa yang sama dia tunjuk dia boleh join budak-budak muda yang beli EV bezanya kali ni dia bukan bergaya dengan bergaya kosong dia ada otot dia ada stamina dan dia ada teknologi bijak untuk buatkan Toyota Camry ni lebih relevan dalam dunia yang penuh dengan Tesla, BYD dan berbagai jenama EV dengan pelbagai nama yang pelik-pelik seperti nama makanan kucing. Dan secara jujurnya, saya sanggup beli Camry HEV ni walaupun ada Tesla yang tunggu dekat sebelah saya. Sebab Camry yang pandai break dance ni kadang-kadang lagi rare daripada anak muda yang baru belajar nak shuffle. Sekian saja daripada kami berkenaan dengan Toyota Camry HEV. Seperti biasa kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika, boleh tekan like, boleh tekan boleh tekan subscribe, boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia. Dan jangan lupa untuk muatset saya dekat Telegram.